Mukjizat Al-Quran, sudut sains akan terus disingkap selagi mana dunia ini masih lagi belum berlakunya kiamat. Al-Quran merupakan mukjizat sepanjang zaman. Lantaran itulah kalau kita perhatikan dalam surah Fussilat ayat 53, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haqq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli syai'in syahid. Ini adalah ayat yang cukup jelas menunjukkan mukjizat Al-Quran akan terus disingkap daripada semasa ke semasa. Sanurihim ayatina, kami akan terus pertontonkan pada mereka tanda-tanda kebesaran kami, mukjizat Al-Quran. Fil afaqi wa fi anfusihim, pada seluruh alam maya ini, wa fi anfusihim, dan juga pada diri manusia itu sendiri, hatta yatabayyana lahum, hingga menjadi dalil dan bukti benar Quran itu datangnya pada Allah SWT. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli syai'in syahid. Wahai manusia, tidak cukupkah segala penemuan ini menjadi dalil dan bukti benarnya Quran datangnya daripada Allah SWT. Sidang pendengar sekalian, hari ini saya akan bawa satu sudut yang kecil dalam bidang sains, yaitu bidang entomologi. Bidang entomologi ini adalah bidang yang berkaitan dengan serangga. Dan saya ambil contoh sedikit saya tentang nyamuk. Nyamuk di seluruh dunia ini terdapat lebih daripada 500 spesies seluruh dunia. Subhanallah, itu banyak lebih pada 500 spesies. Daripada cycle kehidupannya selama 1 minggu hinggalah 1 bulan. Namun demikian, walaupun cycle kehidupan yang begitu pendek, tetapi nyamuk mendatangkan beberapa musibah pada manusia yang sampai sekarang masih tidak ada lagi rawatannya. Penyakit denggi sampai sekarang masih tidak ada rawatannya. Penyakit Zika yang baru melanda dunia baru-baru ini. Penyakit chikungunya. Dan di antara penyakit yang sampai sekarang tidak dapat ataupun tidak ada penawarnya ialah penyakit untut ataupun kaki gajah. Kaki gajah ini disebabkan oleh sejenis cacing yang dinamakan cacing filaria. Cacing yang begitu halus, dalam bahasa Melayu dipanggil cacing benang. Cacing ini dipindahkan daripada satu tubuh ke satu tubuh oleh nyamuk juga, tuan-tuan. Bagaimana sesungguhnya nyamuk yang begitu lemah, begitu halus, namun boleh menjunam dalam tubuh manusia, menyedut darah, dalam masa yang sama menyedut cacing. Nak gambarkan betapa halusnya cacing filaria ini, yang boleh dipindahkan daripada satu tubuh ke satu tubuh. Ejen utamanya ialah nyamuk. Subhanallah. Nyamuk ini adalah binatang yang cukup hebat yang Allah sebutkan dalam Al-Quran. Dan kalau kita kaji sejarah, cerita Raja Namrud yang cukup hebat, yang mengaku dirinya sebagai Tuhan, bukan hanya sebagai raja, bahkan mengaku dirinya sebagai Tuhan, akhirnya mati disebabkan oleh seekor nyamuk. Apabila nyamuk masuk dalam telinga beliau, kemudian terus masuk bahagian otak dan hidup di otaknya, menyebabkan beliau mengalami kesakitan yang begitu sangat, sehinggalah beliau terpaksa hantuk-hantukkan kepalanya ke dinding dan minta pengawalnya ketuk kepalanya hingga sampai peringkat kepalanya pecah, dan akhirnya beliau mati disebabkan oleh nyamuk. Nampak tak hebatnya nyamuk? Pada hari ini, tuan-tuan, saya nak bawa tuan-tuan menghayati ayat ini. Apa yang Allah jelaskan dalam surah Al-Baqarah ayat ke-26. Innallaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Sungguhnya Allah tidak malu untuk memberikan perumpamaan pada kamu. Mathalan ma, satu perumpamaan pada kamu. Ba'udatan fama fawqaha, dan dengan perumpamaan dengan nyamuk ataupun apa yang lebih rendah, yang lebih kecil daripada nyamuk. Allah tak malu untuk memberikan perumpamaan ini lebih bagai nyamuk ataupun yang lebih kecil daripada nyamuk. Fa ammal ladzina amanu, adapun orang yang beriman, lalu mereka fa ya'lamuna annahul haq, mereka akan tahu
bahwa itu adalah satu kebenaran yang diberikan oleh Allah SWT min rabbihim, daripada Tuhan mereka. Wa ammal ladina kafaru fayaquluna madza aradallahu bihadza mathala. Bagi orang yang kufur pada Allah SWT, mereka akan berkata, apa yang Allah nak daripada perumpamaan ini? Apa yang Allah nak daripada perumpamaan ini? Yudillu bi katsiran wa yahdi bihi katsiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Dengan perumpamaan ini, dengan perumpamaan yang Allah berikan dalam Al-Quran, ramai di kalangan mereka yang mendapat hidayah, namun ramai juga yang tersesat dalam kekufuran mereka. Dan sungguhnya orang yang sesat itu ialah orang yang tidak mendapat petunjuk daripada Allah SWT. Tuan-tuan sekalian, kalau tuan-tuan rujuk kepada tafsiran-tafsiran ayat ini, innallaha la yastahi an yadriba mathalan ma, sungguhnya Allah tidak malu untuk memberikan perumpamaan pada kamu tentang nyamuk, ba'udatan fama fawqaha, tentang nyamuk dan apa yang lebih rendah pada nyamuk. Kebanyakan tafsir akan menyatakan Allah tidak malu, wahai manusia, untuk memberikan perumpamaan pada kamu tentang nyamuk dan benda yang lebih kecil pada nyamuk, mungkin binatang-binatang yang lebih seni pada nyamuk. Allah tak malu untuk memberikan perumpamaan. Kebanyakan tafsir fama fawqaha ini benda yang lebih rendah nilainya pada nyamuk. Namun demikian, satu penemuan yang cukup menarik tentang nyamuk ini ialah apa yang ada di atas nyamuk. Kalau tuan-tuan perhatikan, nyamuk ni ada bahagian kepala, bahagian kepala, kemudian bahagian toraks, bahagian abdomen. Bahagian yang tinggi berada di atas ni, bahagian toraks. Dan bahagian toraks ini ada kelompok hama yang berwarna merah tinggal di bahagian toraks nyamuk. Dan hama ini tidak boleh dilihat dengan mata kasar. Ia hanya boleh dilihat dengan kata pembesar ataupun di bawah mikroskop. Hama ini hanya boleh dilihat dengan kata pembesar. Apa yang ada di atas nyamuk. Cuba tuan-tuan perhatikan dalam ayat ini, apabila Allah SWT menjelaskan Allah tidak malu untuk memberikan perumpamaan pada kamu tentang nyamuk, fama fauqaha, dan apa yang ada di atas nyamuk. Fauqa dalam bahasa Arab kan, fauqa maksudnya atas, asfala maksud bawah. Contohnya saya ambil ini kitab, al-qalamu fauqal kitab, pen ini berada di atas kitab. Tapi bila saya katakan al-qalamu tahtal kitab, pen ini berada di bawah kitab. Jadi bila Allah SWT menjelaskan fama fauqaha, Allah tidak malu untuk memberikan perumpamaan pada kamu tentang nyamuk, fama fauqaha, dan apa yang ada di atas nyamuk. Berarti ada satu yang perlu kita kaji, apa yang ada di atas nyamuk. Dan secara saintifiknya, para saintis mendapati wujud sesuatu di atas nyamuk. Dan perkara ini hanya diketahui pada kurun ini, wujudnya kelompok hama. Kalau tuan-tuan yang ingat orang bela ayam kampung, dia pada kulit ayam kampung ini biasanya ada kelompok hama yang tinggal, ataupun hama ini tinggal di batang-batang pisang. Kalau orang Jawa sebut tungau, nyamuk tungau, ataupun yang ada di kulit-kulit ayam kampung. Dan uniknya, hama yang lebih halus pada hama yang ada pada kulit ayam kampung ini ada pada nyamuk. Kalau kita lihat, bentuk nyamuk memanglah kecil. Bentuk nyamuk ini sebenarnya kecil. Di bahagian toraks ini yang itu kecil. Bahagian toraks ini, di sinilah tempat tinggalnya hama-hama yang ada. Dan inilah hama yang berwarna merah. Jadi apa yang ada di atas nyamuk ini wujudnya sekelompok hama yang tinggal di situ. Pada zaman Nabi Muhammad SAW tidak ada siapa yang mengetahui wujudnya kelompok hama yang tinggal di atas nyamuk. Namun demikian, 1400 tahun yang lalu Allah SWT telah menjelaskan adanya sesuatu yang perlu kita perhatikan, nyamuk dan apa yang ada di atas nyamuk. Bagaimana Nabi Muhammad SAW menceritakan pada kita perkara ini, sedangkan para ilmuwan dunia ketika itu tidak mengetahui fakta ini. Bukankah ini apa yang disebutkan oleh Allah SWT? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi Muhammad tidak bercakap mengikut hawa nafsunya, melainkan segalanya ini merupakan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar.